wajahmu. Ade. Masak apa tuh? Ayam. Wah, enggak rasa makan nanti kan? Cium. Siapa kau tu bang? Kawan. Sorry B, lambat. Lambat jawab. Depan mata bini I, telefon bunyi. Huh, dia tanya tu, siapa call? I pun cakap lah kan, suka hati lah siapa nak call. Eh, sebab I ni, kenapa B tak dengar cakap ni? Orang suruh telefon malam kan, bukan telefon sekarang. Hah? Sejak bila tak dengar cakap I ni? Since that bila? Hah? Since when? Kan I suruh call malam, bukan call siang macam ni. Ha, ada apa kol? Dengan apa yang rasa sekarang, dengan apa yang orang panggil lah sekarang. Orang panggil B apa? Yus. Ya, Yus. Okey lah. Dan nama you Yus Nita. Kalau nama you Jess Nita, orang panggil Jess. Ha? Ni yang you nak pakai nama Maria buat apa? You bukan Maria Ozawa pun. Ha, tu awak Pak Yus pakai nama Yus. Yus okey je pun. Ha? Abby Yus pakai. Bangga je pun. Ha, sudah-sudahlah. Yus-Yus je lah. Hai. Menyesal. Ha, mula tu menyesal. Merajuk sikit menyesal. Ha, I cakap benda betul. Okay? You jangan sekali-sekali nak ungkit-ungkit. Eh. Biasa you kalau dah macam ni, mesti you ungkit. Stop ungkiting the past, please. I menyesal for letting you use me. Start dah. I menyesal for setting food in your room. Yang you pergi sediakan makanan dekat bilik I buat apa? Ha, I kan dah call Food Panda dah. Ha, you pergi keluar time PKP beli makanan. Ha, kena roblox apa semua. Despite you cun tau, polis tu bagi lepas. Ha? Tengok-tengok dekat bilik I, dah ada makanan dah. Oh, rumah. Budak Food Panda datang. Terus cancel, I bagi dia makan. Ni kalau buat muka macam ni, mesti ada lagi benda nak ungkit ni. I'm menyesal for letting you treat me like a whore. Whore apa? Cakaplah bagi habis. Whore apa? Ha? Ho-ho-ho, holy. Ha? Ho-ho-ho, Merry Christmas. Ha? Hora, hore, Didi and friend. Macam tu. Hai. I dah lama kenal you lah. Baru I tahu sekarang ni you punya karakter macam mana. Sudah-sudahlah. Tak payahlah nak ingatkan I you buat muka macam tu minggu lepas dekat Lama Club. Ha? Time tu DJ tengah pasang lagu apa? Ingat tak? Lagu Linkin Park. India. And... Ha, in the end. Ha? Salah? B sendiri jawab, B pula cakap salah. Eh, sudah-sudahlah. Tak payah gaduh. Okay. Jangan cakap kuat-kuat. Nanti bini I dengar. Okey. Kuat sikit tak dengar. Okey. Ah, okey. So now, huh? Are you done yet? Kalau diam macam ni memang takkan habis lagi ni. Sambung lagi ni. You ada satu karakter. Aku dah agak dah. Baik. Karakter Marvel mana satu yang di sebalik diri ayang baik ni? Ha? Thanos. Ramai perempuan minat kat you. Yang ramai perempuan minat? Captain America kot. Tak mungkin lah. Oh, wow. Lagi sekali. Alah, you macam tak pernah nampak je kan? Aduh. Ha? Dah, sekali cukup. Lagi sekali. Dah, cukup lah. Lagi sekali. Ha. Lagi sekali. Ha. Lagi sekali. Dah lah. Weh, bini I nanti dengar lah. Nanti dia curiga lama sangat ni. Cukup lah, sudahlah. Nanti malam telefon. Do they actually know you? Like how I do? Do apa ni, B? Takkan tak bagi tunjuk masa banyak kali B jadi macam ni? I masih terasa sampai sekarang. Sebab salah betul lah. Tunjuk salah, tak tunjuk salah. Eh, bodoh. Saya bodoh? Eh, tak. Bukan B bodoh. Bukan B bodoh. I bodoh. And for now, I tak nak ada apa-apa kaitan dengan you. Oh my God. Oh my God. Sorry. B. You can stop. Ni apa the love Instagram kat sini ni? I'm really shy to come to my house.
I pernah-pernah pergi rumah you. I jumpa you kat bus stop je kan selalu. I don't want to see you. Bi, please jangan merepek sorang-sorang boleh tak? I just not ketenangan. Hey, jangan sampai saya kuatkan suara. Nanti. I just need time for myself. Jangan. Right now. This is the first time. Please, tolonglah, dengar. Tolonglah.